Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So let's move to the next learning outcome. Kita kali ni kita nak discuss tentang, masih lagi tentang induced EMF, tapi specifically for straight conductor, coil dan juga coil yang rotate. Okay, so previously kita dah discuss tentang coil dengan solenoid. Okay, kita apply Faraday dan juga lens. Tapi kali ni kita pergi detail sikit. Formula Faraday tu kita lebih detail specifically untuk case straight conductor dan juga coil dan rotating coil. Okay, so kita tengok case number one first. Macam mana EMF boleh induce dalam straight conductor? So itu formula yang kita nak keluarkan. Okay, so in order for EMF to be induced in straight conductor, dia mesti moving in uniform magnetic field. So dia mesti ada velocity dan dia mesti bergerak dalam uniform magnetic field, baru EMF tu boleh induce. Okay, so kita fokus kepada diagram dekat dalam table dekat bawah ni untuk case number one for straight conductor. So kita ada straight conductor PQ, okay, yang mana saya highlightkan PQ dekat sini. Dan obviously daripada diagram kita boleh tengok sebenarnya straight conductor ni ada pergerakan, ada velocity. Velocity dia ke kanan. Okay, position asal dia adalah position 1. Okay, position final dia adalah position 2. Maksudnya dia bergerak daripada position 1 to position 2. Okay, so dia dah move. Dan dia move dalam uniform magnetic field which is into the pitch. B kita is into the pitch. Okay, so maksudnya dekat sini, okay, EMF boleh induce. Kenapa? Sebab dia dah bergerak dalam uniform magnetic field. Okay, dia dah cukup dah syarat dekat situ. Okay, so kita fokus kepada derivation terlebih dahulu. Derivation apa ni? Derivation of EMF induce. Apa formula EMF induce specifically for straight conductor? Okay, first of all, tadi kita kata EMF akan induce dalam straight conductor. Tapi macam mana EMF boleh induce dalam straight conductor? Of course, dia kena apply Faraday law. Faraday law states that EMF will induce if there is change in flux. Okay, with respect to time ataupun the rate change in flux. Jadi maksudnya dalam situation straight conductor mesti ada juga perubahan flux. Kat mana perubahan flux tu? Yang tu yang kita nak derive. Okay, so firstly, apabila conductor move from position 1 to position 2, apa yang akan berlaku? Dia akan ada area yang dilalui oleh conductor tu. Okay, so saya highlightkan tentang area yang dilalui oleh conductor ni. Okay, so ini adalah area. So apabila ada area, okay, apabila ada area bermaksud magnetic field line dia boleh cross that area. Jadi itu adalah definition bagi magnetic flux. Kalau ingat, flux adalah BA cos theta dan dia adalah number of magnetic field line yang cross an area. So itu adalah flux. Maksudnya apabila conductor ni bergerak, okay, awalnya tak ada flux tapi lepas tu dia akan ada flux. Pada position tu dia akan ada flux. Okay, so kita fokus kepada area tu dulu. So kita keluarkan equation bagi area that is swept by the conductor. So it's given by length of the conductor times with L. So mana length? Length ini darab dengan X adalah distance where the conductor move. Okay, so kita akan dapat area tu lah. And then, apabila ada flux sebabkan ada area tu, dan formula flux is given by BA cos theta. Yang ini kita dah belajar dalam first subtopic. First learning outcome kan, BA cos theta. Theta is the angle between magnetic field dan juga vector A. Okay, yang ni saya rasa tak perlu highlight lebih. Vector A always 90 degree to surface area. Okay, 90 degree to surface area. Jadi kita punya vector A di sekarang sama direction dengan magnetic field. Okay, menunjukkan angle diorang zero. Di parallel lah. Sebab dia sentiasa 90 darjah daripada area. Area yang saya shaded tadi, yang saya shadekan warna hijau. 90 darjah kan normal to the surface area. So that means the angle is zero. So end up dia akan jadi BA sahaja. Dan kita boleh gantikan A tu dengan formula length times with X. So end up kita akan dapat BLX cos 0. Okay, so BLX sahajalah, cos 0 equals 1. Okay, so kita dah dapat formula flux. Okay, formula flux ni berada pada position 2. BLX sahajalah, cos 0 equals 1. Kat sini flux kosong sebab tak ada area. Okay, jadi menunjukkan ada perubahan flux daripada kosong kepada BLX. Okay, jadi apabila ada perubahan flux, according to Faraday, EMF akan induce.
Okay, jadi bila EMF induced, kita keluarkan dulu formula EMF induced according to Faraday, dV over dt. Okay, so dalam kes ni kita tak gunakan flux linkage, kita guna V sahaja sebab straight conductor dia tak ada number of turn. Dia tak ada linkage lah, dia hanya ada flux sahaja. Alright, so dV over dt and then kita masukkan formula flux equals to BLX dekat sini di dalam formula general Faraday. Kemudian kita akan dapat satu formula, okay, di mana kita letakkan distance over time which is equivalent to velocity. Okay, so distance bagi masa adalah velocity kan? So, end up kita akan dapat BLV. Okay, so equation ini jadi BLV. Okay, end up final equation kita EMF induced adalah BLV sin theta. Diwujudkan sin theta sebab dia nak fokuskan angle antara velocity dan juga magnetic field. Dalam kes ini, velocity kita ke sebelah kanan. Magnetic field kita into the page. So, theta is 90 degree. Okay, so theta is 90 degree, sine 90 equals to 1. So, maksudnya EMF kita akan maksimum lah pada situation ini. Kenapa maksimum? Sebab end up equation kita akan jadi BLV sahaja. Paling tinggi value dia. Okay, sebab sine yang paling maksimum memang nilai dia 1. Okay, sine 90 adalah yang paling maksimum value lah. So, E kita yang paling maksimum dekat situ. Okay, so penting juga kita nak kena fokus kepada angle kat sini. Okay, antara velocity dan juga magnetic field by referring to the diagram. So, ini adalah formula penting yang kita akan gunakan kalau soalan tu minta EMF induced for straight conductor. Special untuk straight conductor. Okay, sebelum ni kita tak ada pun keluar mana-mana formula kecuali Faraday. Untuk induced EMF lah, kita tak keluarkan apa-apa formula. Kecuali formula Faraday, inilah Faraday punya formula general. Tapi bila masuk case straight conductor, kita dah ada formula extra, formula special. Okay, yang melibatkan B, length dan juga velocity. Okay, so itu tentang magnitude of EMF induced. Macam mana pula dengan direction of EMF induced ataupun selalunya kita check direction of current induced dalam straight conductor. Kita tahu apabila ada perubahan flux, okay, kita ada perubahan flux kat sini, maksudnya EMF akan induce. Okey, jadi pada masa yang sama, kalau straight conductor ni kita completekan dia dengan satu circuit, dia akan menyebabkan current flow. Current tu kita panggil sebagai current induce lah. Okey, current akan flow ataupun kita connect dengan galvanometer ke, so kita check akan ada current flow nanti. Sebabkan EMF dah wujud dah pada straight conductor tersebut. So, kita nak check direction of current induced ni. So, to check the direction of current induced, of course, mesti menggunakan Lenz law. Okay, dan menggunakan right hand grip rule. Sama macam konsep yang saya dah introduce dekat dalam solenoid dan juga coil dalam konsep Lenz law. Okay, so recap sikit. Untuk right hand grip rule, kita punya ibu jari adalah direction of magnetic field induced, eh. Okay, B induced dekat sini, bukan B yang sedia ada dalam diagram, ini bukan B induced. B induced kita kena fikirkan, sama ada direction dia sama dengan B sedia ada ataupun direction dia opposite dengan B sedia ada. Okay, dan the four fingers will show the direction of current induced. Okay, yang ni yang akan menentukan direction of current induced pada awak punya straight conductor tadi. Okay. So, dalam kes ni, apabila pergerakan daripada position 1 kepada position 2, flux akan increase. Okay, so kita highlightkan flux increase dekat sini. So, apabila flux increase, Lenz law akan try to decrease back the flux. Jadi, macam mana nak decrease back the flux, dia akan wujudkan B induced. Okay, tapi kalau B induced ni kita kena fikirkan. Kalau B induced tu sama direction dengan B yang sedia ada, iaitu into the page ni, maksudnya flux akan semakin bertambah. Okay, jadi B induced mesti out of the page, mesti opposite to the direction of B yang sedia ada, ataupun kita panggil B external. Okay, korang boleh labelkan ini sebagai B external. Okay, so dia mesti opposite to B external, dia mesti out of the page supaya flux akan berkurang. Okay, flux akan berkurang. Jadi kat sini B mesti out of the page. B induced mesti out of the page. Okay.
So, kita akan gunakan ibu jari kita menunjukkan B induced lah. B induced kita out. So, saya buatkan hijau untuk menunjukkan wujudnya B induced yang opposite direction kepada B external. Okay, so ibu jari kita kena keluar daripada page. So, apa yang jadi, kita punya four fingers akan menunjukkan anti-clockwise direction. Okay, so korang boleh tengok fingers korang. Bila B korang keluar, you can try it yourself. Ibu jari keluar, menunjukkan B induced kita keluar. Lepas tu kita akan tengok current induced kita akan jadi anti-clockwise. So, kat mana kita nak label anti-clockwise? Anti-clockwise yang kita nak label adalah ikut loop ini, ikut area. Yes, ini adalah loop kita. Okay, so itu adalah direction of current induced. Tapi yang kita nak fokuskan bahagian mana? Bahagian straight conductor ini. Okay, iaitu kita punya final position. Okay, so current induced kita ke atas pada straight conductor. Tapi asalnya dia daripada anti-clockwise lah. Okay, so ke atas maksudnya daripada Q kepada P. So, itu adalah direction bagi current induced in a straight conductor. Okay, so jawapannya kalau soalan tanya, what is the direction of current induced in the straight conductor PQ? The answer will be from Q to P. So, that is the direction of current induced. Okay, so as simple as that, kita ada formula untuk kira EMF induced untuk straight conductor dan kita masih lagi menggunakan Lenz law, iaitu right hand grip rule untuk tentukan direction of current induced. Provided kita kena decide B induced kita, adakah sama direction dengan B external ataupun opposite direction to B external. So, ada dua poin penting lah dekat sini. Faraday dan juga Lenz juga. Okay, Faraday simple sebab dia ada formula, dah specific formula untuk straight conductor. Sorry, dia ada specific formula untuk straight conductor dekat sini kan, di sebelah kanan. Tapi untuk Lenz, kita kena apply sedikit. Okay, so kita try tengok example 4 dekat sini. A 20 cm long metal rod CD is moved at a speed of 25 meter per second across a uniform magnetic field of flux density 250 millitesla. Okay, kalau boleh labelkan ini sebagai length, ini sebagai velocity dan ini yang ni mungkin confusing sikit sebab dia kata uniform magnetic field of flux density. Okay, so itu sebenarnya magnetic field. Flux density ni sebenarnya benda yang sama dengan magnetic field. Tengok pada unit, dia adalah Tesla, so dia adalah B. Okay, so kita ada B, kita ada L, kita ada V. Alright, so teruskan lagi. The motion of the rod is perpendicular to the magnetic field. So maksudnya velocity dia 90 degree to the magnetic field sebab magnetic field kita adalah out of the page. 90 degree, kalau 90 degree, kalau kita nak gunakan formula BLV sin theta, kalau tengok pada soalan memang diminta motional induced EMF, so memang dia minta kita cari E induced lah dalam soalan A. Okay, dan formula induced EMF untuk straight conductor adalah BLV sin theta. Sin theta dulu. Theta is the angle between V and B. Okay, V ke kiri, B is out of the page. Jadi, theta kita adalah 90 degree. So, masukkan sahaja nilai. Okay, so 200 millitesla. Length, convert to meter. V is already meter per second. Sin 90. Okay, so yang ni saya rasa saya boleh tinggalkan korang. Okay, so kita akan dapat EMF induced dalam unit. Per unit bagi EMF, dia adalah potential difference kan? SI unit dia adalah volt. Okay. So, itu untuk soalan A. Okay, soalan B. If the rod is connected in series to the resistor of resistance 15 ohm. Okay, rod ni kita tahu apabila ada perubahan flux, apabila dia bergerak, dia berlakunya perubahan flux, dia akan induce EMF. So, in order for current induced to be flow in the conductor, dia mesti connect conductor tu dengan satu resistor. Baru ada current induced. Baru circuit tu boleh complete dan current akan flow dekat conductor tersebut. Okay, soalan tanya, what is the induced current and its direction? Okay, soalan tanya induced current punya value terlebih dahulu, B1. Okay, so kita dah ada EMF induced. Katakanlah kita ambil je jawapan akhir yang daripada soalan A ni, nilai dia adalah 1.25 volt. Kita dah ada voltage, kita perlukan current induced.
Dan resistance is given, which is 15 ohm. So, daripada sini kita boleh gunakan Ohm's law. V equals to IR. Okay, sebab kita ada voltage, kita ada R dan kita boleh cari current. So, current ni adalah current induced. Next, baru kita nak cari dia punya direction. Sebab soalan pun minta direction juga. Bukan sahaja magnitude, tapi dia juga minta direction. Okay, so now kita nak applykan Lenz law. Okay, Lenz law. Okay, sekarang kita nak kena tengok ada tak perubahan flux. Okay, dia punya movement adalah daripada ke kiri. Ke sebelah kiri. Jadi, untuk memudahkan, kita buat satu road lagi untuk position asal. Okay, korang boleh buat dia sebagai dotted line supaya dia tak confuse. Okay, so position asal, position 1. Position asal, position 1, position final adalah position 2. Okay, kita nak tahu ada tak current flow dekat sini. Sama ada ke sini atau ke sini. Itu adalah current flow. So, kita tak tahu lagi. Okay, so kita buat position asal ataupun position sebelumnya. So, dia berada di sebelah kanan lah sebab dia bergerak ke kiri. Jadi, apa yang berlaku adalah dia akan ada area. Okay, so ini adalah area dia. Okay, area swept by the conductor. Okay, jadi kat sini, daripada flux kosong, position 1 tak ada flux. Flux kita kosong, position 2 ada flux. Okay, maksudnya menunjukkan flux kita bertambah dekat situ. Okay, your flux is increased. Jadi, kalau flux increase, B induced akan opposite. Oppose the increase in flux, B induced akan opposite direction. Okay, B induced akan opposite direction. So, B external kita asalnya adalah out. So, B induced mesti into the page. Sebab dia nak opposite. Okay, jadi kita punya thumb akan menunjukkan into the page. Okay, thumb kita akan menunjukkan into the page. So, bila into the page, kita punya fingers jadi clockwise. Okay, so saya labelkan arrow clockwise. Okay, so ini adalah direction bagi current induced. Okay, tapi apa yang kita nak fokus adalah pada conductor ini. Okay, pada conductor ini. Jadi, pada conductor ini, current induced kita adalah daripada D kepada C. Okay, daripada D kepada C. So, the answer is, mana direction dia? Direction of current induced in the conductor from D to C. Okay, from D to C. So, simple sahaja. Itu soalan satu. So, basically, ini adalah Lenz law. Alright, so kita proceed kepada next question number 2. Next question number 2, B2. Total charge passing through the resistor in 2 minutes. Okay, ini sebenarnya application untuk chapter 3. Kita ada formula, charge equals to IT ataupun current is the flow of charge. Okay, the rate flow of charge. Jadi kat sini kita nak charge, current kita dah ada daripada soalan B1 dan nilai dia katakanlah betul, kita ambil sahaja nilai itu. 8.33 times 10 to the power of negative 2 times with 2 minutes, kita kena convert to the second. So baru kita dapat charge dengan unit yang betul, coulomb. Okay, so itu adalah example for simple. Alright, so kita nak proceed kepada next case. Case number 2 di mana EMF induced in the coil. Okay, so kita recap sikit apa formula Faraday lagi sekali. EMF induced equals to negative dV over dt. So dekat sini jangan lupakan dalam formula EMF mesti ada negative sign. Negative sign menunjukkan Lenz law. Okay, so Lenz law merujuk kepada direction of current induced opposed any change in flux. Flux yang kita akan gunakan adalah capital V merujuk kepada flux linkage sebab coil ni dia dah ada number of turn. So, kita kena consider number of turn lah. Okay, so perubahan flux boleh jadi perubahan final dengan initial. So, kalau ada perubahan with respect to time akan ada EMF induced. Okay, ataupun kita boleh keluarkan formula flux linkage tu sendiri iaitu NBA cos theta. Okay, dalam formula flux sendiri ada 3 benda. Ada number of turn, ada B dan juga A. Actually ada 4, ada angle.
Okay, so number of turns sebenarnya kita boleh ignore. Kita boleh keluarkan. Equation kita boleh jadi N dBA cos theta over dT. Okay, sebab number of turn untuk coil sentiasa sama. Okay, yang berubah mungkin iaitu magnetic field, the strength of magnetic field, mungkin daripada weak kepada kuat. Mungkin area of coil tu berubah sendiri. Mungkin area, contoh circular coil daripada besar radius dia kepada kecil radius dia. Okay, kat situ pun boleh menyebabkan perubahan flux berlaku. Ataupun theta dekat sini merujuk kepada rotation of the coil. Kalau coil tu rotate, jadi dia akan affect the magnetic field line yang cross the area of the coil. Okay, so ketiga-tiga faktor ni boleh berubah dan boleh menyebabkan flux berubah. Dengan sebab itu, EMF akan induce lah. Okay, so salah satu dah berubah pun, dia boleh menyebabkan flux kita change. Okay, so case number one, kalau ada perubahan magnetic field. Okay, kalau ada perubahan magnetic field. Jadi, of course, kita discuss benda ni dalam Lenz law. Kalau magnetic field kita, katakanlah B initial is 0.3 Tesla. B final mungkin lagi kuat, which is 1.0 Tesla. So, dekat sini ada perubahan magnetic field. Jadi, dia akan menyebabkan perubahan flux berlaku. Kenapa Q ni? Bukan Q, V. Okay, perubahan magnetic field boleh menyebabkan perubahan flux berlaku. Jadi, EMF akan induce. Okay, case number one di mana magnetic field kita berubah. Okay, jadi equation NBA cos theta kita tadi, kita boleh keluarkan yang mana constant, iaitu number of turn, area dan juga angle. Yang tinggal adalah dB over dT. So, perubahan magnetic field. Case number two adalah di mana area yang berubah. Jadi, equation kita negatif NB cos theta ni constant, yang tinggal adalah dA over dT. So, perubahan area, mungkin radius ataupun diameter of circular coil tu, semakin membesar atau semakin kecil, menyebabkan flux berubah. Jadi, EMF akan induce. Okay? Coil dekat sini tak semestinya circle ya. Dia boleh jadi rectangular coil, dia boleh jadi square coil. Bergantung kepada shape yang nak bagilah. So, area dekat sini kita boleh consider lah area of square ke, area of circle ke, area of rectangle ke. Okay, so kita kena tahu formula-formula area yang basic. In case kalau kita nak kirakan berapa perubahan area yang akan menyebabkan EMF to induce. Okay, dan last kali, situation ketiga adalah di mana kalau coil kita rotate. Okay, jadi kalau coil rotate, apa yang akan jadi? Flux akan berubah. Okay, bayangkan ini adalah magnetic field. Katakanlah coil asalnya begini. Lepas tu, magnetic field kita constant je, tak berubah. Tapi coil kita berubah seperti ini. Okay, mungkin cara coil tu rotate lah. Okay, mungkin dia menghadap magnetic field. Okay, asalnya magnetic field line tak masuk pun dalam area. Tapi lepas dia pusing, ada magnetic field line yang cross that area ni. Jadi, flux kita akan berubah dekat situ. Ada change in flux. Okay, jadi itu pun akan menyebabkan adanya EMF induced. As long as there is change in flux, akan ada EMF induced. So, dalam kes ni, number of turn B dan juga A, magnetic field dan juga area is constant. Yang berubah adalah angle. Okay, so ini adalah general formula according to Faraday lah. Apa kes-kes yang berubah, mungkin magnetic field, mungkin area, mungkin juga the rotation angle. Okay, so kita tengok terus kepada example 5 dekat sini. A narrow circular coil of 10 turns and diameter of 4 cm is placed perpendicular to a uniform magnetic field of 1.2 Tesla. So, kita ada number of turn, kita ada diameter of the circular coil. Okay, dan kita boleh dapatkan radius daripada sini. Kemudian, the circular coil is perpendicular to uniform magnetic field. So, kita boleh imagine kalau ini magnetic field kita. Okay, mungkin susah sikit nak lukis kan. Kita lukis circular coil dulu. Katakanlah ini adalah circular coil. Kita lukis sengit sikit. So, magnetic field kita 90 degree to the circular coil. Okay, so 90 degree to the circular coil. So, ini adalah magnetic field. 90 degree kan? Nah, okay, bolehlah dia cross. Okay.
Lepas tu, apa yang dia cakap kat sini, calculate the induced EMF if the strength of magnetic field is steadily reduced to zero in 0.5 second. Ini adalah kes yang pertama di mana magnetic field kita berubah daripada 1.2 Tesla kepada zero. Okay. So, untuk A. B initial adalah 1.2 Tesla. B final adalah 0 Tesla. So, perubahan ni berlaku dalam masa 0.5 second. Soalan minta EMF induced. Okay. So, dia sebenarnya memang daripada Faraday je. Okay. Flux linkage over time. Boleh keluarkan formula. NBA cos theta over dt. Yang berubah hanyalah satu benda iaitu B. Yang lain constant. Okay. Yang constant kita keluarkan. Yang berubah adalah dB over dt. So, maksudnya kita kena cari dB over dt ni. dB adalah change in magnetic field iaitu B final minus B initial. Okay, jadi kita dah ada B final, B initial kan? Kita boleh tolakkan. Dan time yang kita adalah 0.5 second. So, kita boleh masukkan. Okay, tapi macam mana pula dengan number of turn? Kita ada tak number of turn? Yes, kita dah ada number of turn. Kita ada tak area of the circular coil? Okay, dia bagi diameter. So, since dia bagi diameter, kita boleh kira area dia. So, area of circle, patutnya dah tahulah apa area of circle. Pi r square kan? So, kita boleh buatkan radius. So, kena cari radius untuk dapatkan area. Dan cos theta kat sini adalah angle antara B dan A. Okay, so mana B? B dalam according to diagram kita ini B. Mana A? Vector A is always 90 degree to plane, to the surface. Jadi, B dengan A direction dia sama dalam kes ni. Okay, so theta kita adalah 90, parallel kan? So, theta kita adalah 0 degree sebab kita punya B dengan A ni direction dia sama. Sebab A pun 90 degree to the surface area. Okay, so boleh masukkan nilai untuk dapatkan apa EMF induced untuk soalan A. Okay, soalan kedua, induced current in the coil after 0.25 second, if the diameter of the coil is increased to 5.3 cm, while the magnitude of magnetic field maintained at initial strength, which is 1.2 Tesla. Okay, soalan kedua ni area yang berubah, change in area. So, change in area mestilah area final minus area initial. So, area final merujuk kepada diameter yang dah increase to 5.3 cm. Diameter dia dah bertambah. Tapi area initial, diameter dia asalnya adalah 4 cm. So, pada sini korang boleh dapatkan berapa perubahan area dia. Okay. Dan kita nak cari current induced. Kalau current induced, mesti dapatkan EMF induced dulu. So, EMF induced sama juga dia punya formula NBA cos theta. Yang bezanya sekarang adalah A yang berubah. So, yang lain kita bawa pergi ke depan. NB cos theta yang tinggal adalah dA over dT. Okay, so jangan lupa negative sign. Sebenarnya negative sign tak penting pun dalam calculation. Tapi dalam formula penting. Okay, so dalam formula kita letak. Tapi end up dalam final value tadi kita boleh ignore. So masukkan number of turn, masukkan magnetic field. Magnetic field yang kita akan gunakan adalah initial magnetic field iaitu 1.2 Tesla. Dan cos theta, tadi kita dah explain tentang theta. Tapi perubahan angle, sorry, perubahan area dekat sini bergantung pada awak kira dekat sini lah. A final minus A initial. Okay, menggunakan diameter final dengan diameter initial. Dan time yang diberi adalah dia increase the diameter in 0.25 second. So, kita boleh kirakan. So, dia adalah case number 1 dengan case number 2. Cuma case number 3 sahaja yang kita belum discuss iaitu kalau angle ni rotate. Okay, so tak ada soalan tapi mungkin ada soalan lepas ni yang kita boleh discuss. Okay, so kita nak pergi kepada case. Okay, ini adalah rotation coil di mana angle kita, angle change. Okay, angle change. Okay, sebabkan dia rotate. Okay, kalau ikut formula EMF induced tadi. Okay, formula asalnya adalah NBA cos theta. Yang berubah adalah theta. So, NBA kita boleh letak dekat depan. Yang berubah adalah cos theta. Okay, sebab tu kita letakkan cos theta under
differentiation kat sini. Okay, so case number 1 dengan case number 2 dah habis. B dengan A yang berubah, sekarang angle yang berubah. Okay, so kita tengok derivation terlebih dahulu ataupun kita tengok diagram lah terlebih dahulu. Okay, ini contoh circular coil. Ini adalah rectangular coil ataupun square coil. Di mana ada magnetic field daripada north kepada south. So, ini adalah magnetic field yang cross the coil. So, ini adalah magnetic field kita. So, bila coil tu rotate, maksudnya kat sini akan ada magnetic field yang cross the area. Ada juga magnetic field yang takkan cross. Okay, dia bergantung kepada angle of rotation. Kat mana kedudukan dia. Okay, kalau coil tu mungkin berada pada situation ini, waktu ni magnetic field line boleh masuk banyak lah. Okay, tapi mungkin kalau ada masa coil tu berada pada position ini, dia rotate, magnetic field line tak boleh cross pun that area of coil. Jadi kat sini kita boleh terus assume flux kita kosong. Kat sini, flux kita maksimum. Okay. So, kita tengok derivation terlebih dahulu. So, ini adalah Faraday. Again. Okay, Faraday. Kita keluarkan basic formula untuk Faraday ataupun basic formula untuk flux, VA cos theta. Tapi apa yang kita nak fokuskan sekarang ni adalah cos theta ni yang kita kena ubah dia. Jadi, equation kita, negative NVA ni kita bawa pergi ke depan. Seperti mana yang saya tunjuk tadi sebab dia constant. Yang D over DT ni adalah cos theta. Di mana theta ni kita boleh gantikan dengan angular velocity times with time. Okay, sebab definition of angular velocity adalah angular displacement bahagi masa. Okay, so dia macam velocity, distance bahagi masa lah. So, angular velocity adalah angular displacement divided by time. Okay. Kenapa kita nak buat macam tu? Sebab kita nak differentiate. Okay, so this cos omega t ni kita nak differentiate. So, differentiate cos omega t, dia akan dapat negative sign. So, negative ni akan hilang. So, end up, sin omega t yang kita akan gantikan. Tapi jangan lupa omega ni kena bawa ke depan. So, itu adalah cara kita differentiate lah. Okay, so kalau nak tulis cara nak differentiate dia, negative NBA. So, dia akan jadi differentiate dulu, omega kat depan, kemudian jadi sin omega t, tapi ada negative sign. Okay, so that's why negative ni dengan negative ni dia akan potong nanti. So, end up kita akan dapat equation ni lah, NBA omega sin omega t. Okay, so ini adalah equation khas untuk rotating coil. Macam straight conductor juga, dia ada equation khas, rotating coil pun ada equation khas. Bezanya, kalau perasan NBA ni sama je, dia ada extra omega dekat sini. Dan sin omega t untuk angle. Okay. Dan omega ni apa? Angular velocity dan wajib dalam unit radian per second. Tu adalah omega. Okay. So, katakanlah soalan minta EMF maksimum. Paling maksimum. Yang ni saya dah pernah ajar. Sin kita mesti maksimum. So, sin maksimum adalah 1. Okay. Sin maksimum adalah 1. Dan theta di mana sin maksimum adalah 1 adalah sin 90. Baru kita dapat 1. So, dia maksimum bila nilai dia 1 untuk sin. Okay, jadi bila kita substitutekan sin omega t ni as sin 90, kita akan dapat 1 lah. Okay, so end up sin omega t equals 1, dia akan jadi NBA omega sahaja. Sebab kita dah hilangkan 1 tu lah. So, dia darab dengan 1. So, itu adalah maximum value of EMF. Okay, so tengok example 6 dekat sini. Kita try jawab example 6 dekat sini. A rectangular coil of 100 turns has dimension of blah blah blah. It rotates at constant angular velocity of 200 rotation per minute in uniform magnetic field of 5 Tesla. Calculate the induced EMF at the instant when the plane of the coil makes an angle 38 degree to the magnetic field. Okay. So, ini adalah rotation. Sebab, kenapa kita kata rotation coil? Sebab dia ada angular velocity. So, kita keluarkan dulu information. So, N is 100 turns. Area of the coil is 10 cm times 15 cm. So, boleh terus convert kepada meter untuk memudahkan. 0.1 meter times with 0.15 meter. Okay, so nanti boleh darabkan sahaja. Lepas tu, omega is 200 rotation per minute.
boleh convert kepada radian per second. Okay. Macam mana nak convert? 200. Tak, satu rotation bersamaan dengan 2 pi radian. Tapi per minute kita kena convert per second. Okay, so itu adalah omega in radian per second. Dan last kali, magnetic field adalah 5.0 tesla. Okay, so soalan cakap, the plane of the coil makes an angle 38 degree to the magnetic field. Kalau saya lukis rectangular coil seperti ini. Okay, so ini adalah rectangular coil. Plane dia makes an angle 38 degree to the magnetic field. So, kalau ada magnetic field yang cross, so angle 38 ni adalah di sini. So, antara B dan juga antara plane of the coil. Okay, so mana vector A? Vector A always 90 degree to the plane. Okay, so now soalan kita minta cari EMF induced. Kalau kita keluarkan formula khas untuk rotating coil. Apa formula dia tadi? N B A omega sin omega T. Kalau kita nak gunakan omega, okay, kita memang kena guna omega sebab kita ada omega kat sini. Tapi dalam angle, kalau kita perlukan, kalau kita nak masukkan nilai omega dekat dalam ni, kita perlukan time juga. Okay, tapi since dia dah bagi angle, okay, since dia dah bagi angle, so kita boleh gantikan omega T ni as angle lah. Okay, so angle antara apa? Of course, antara B and A. Okay, so masukkan number of turn 100. B is 5. Area kena kira. Ini area. So, masukkan. Omega. Omega pun kena kira. Tapi saya masukkan je tanpa kira. Tanpa convert lah. Bukan tanpa convert. Dah convert, cuma tak kira je. Okay, so saya masukkan the whole term kat sini. Kemudian sine berapa? Angle antara B dengan A. Mana B? Mana A? So kita perlukan angle di sini. Okay, so ini yang kita perlukan angle untuk gantikan theta kita equals to omega T. So dia bukan 38 tapi dia 90 minus 38. So baru dapat EMF induced. Okay, dalam volt. Okay, so settle untuk example 6. So, itu sahaja. Thank you so much.